air besi kursani ramai yang berpendapat kursan. besi tu daripada khurasan, saya cari sampel besi khurasan kalau besi tu berasal besi tu, mesti ada sampel dia besi kursani dari mana? saya tengok bila Ptolemy kedua menggelar kita aura kursani, saya berlakin, yakin okay. bahawa besi kursani mm. asal dari tempat kita bukan khurasan Uh, untuk pertama, so maksudnya pedang uh, pedang dululah kalau jarak jauh kan. Uh, so pedang akan pedang kan di di mananya di untuk pedang. Okey. Orang orang kita terlalu uh, ter tersilau dengan Jepun eh. Sok sama masuk ke pinggang kan. Sebab kita pun sama. Kalau kita biasa tersilau, maksudnya rasa macam ni. Tak payah tengok. Dia boleh masuk macam ni ya. So kita ada satu keris. And kita ada satu keris. So kita pun berperang atau berbetik dengan keris eh. Keris pun ke macam habis dah ataupun terlepas di tangan. Kita ada badik. Okey, kita ada badik. Okey. Badik terlepas Karamid di tangan. Kita ada keramit. Hmm. Kita ada dua lagi keramit. Okey. Ah uh, so maksudnya permainan-permainan ini. Profesor Naqib Al-Atas pernah hari. menulis ada satu potret dan manuskrip yang dibawa lari oleh Portugis waktu tu kita telah merangkas merampas Melaka cuma salinan yang ni yang sepanjang sedut pi tuan-tuan sedut cari potret ni yang disebut oleh Sir ni sebenarnya dia kata satu ada dekat uh, di Raja Lisbon tu lah potret apa tuan-tuan potret Sultan Turki Uthmani berdiri sebelah laksmana daripada Melayu Melaka yang pakai sebiji macam ni sebab tu dia kata aku tak aku aku familiar dengan pakaian kalian sebab aku dah tengok puluhan tahun yang lampau kalau Usmani dengan Melayu tak ada kaitan. Dia kata, ni pakaian apa ni? Ni baju apa ni? Tuan-tuan jangan terkejut. Dan Songkok kita pun juga adalah asal daripada Fez. Fez tu pakaian Tarbus. Tiga Abdul. Fez itulah melahirkan Songkok. Nampak tak? Itu baru hubungan Songkok dengan tanah Melayu. Dengan Usmani. Bani Melayu memegang panji Ottoman yang diserahkan oleh Sezadeh yang dalam dasarnya ada darah Sultan Usmania. Sultan Abdul Hamid yang telah berjuang okay. sehingga titisan hmm. nyawa yang terakhir. Maka tuan-tuan, depa -tuan, pegang baru ni, saya tanya apa yang kalian rasa? Apa yang sahab? apa yang akhir rasa bila pegang bendera? Dia pegang bendera tu tak tahu nak bagi tahu. Dia punya ketebalan dan baldu dia tu sama mungkin dengan bendera-bendera Turki yang dicium oleh Sultan Abdul Hamid II dalam Baik. Hmm. Bila dikaji keris tadi, memang keris ini bukan milik bangsa Jepun. Para-para arkeologi Jepun, bila mereka temui ini, di atas okay. darat pula, bersebelahan dengan Pulau Yonaguni, ada satu minoriti penduduk-penduduk satu kampung yang penghuni dia ada 63 orang sahaja. Sebagai cuplikan dari pembahasan kita pada kesempatan kali ini yang sangat menarik tentunya, teman-teman, tentang kehebatan bangsa Melayu di zaman dahulu, teman-teman. Ternyata, Dinasti Usmania atau Kerajaan Turki pada zaman dahulu itu masih membanggakan bangsa Melayu, artinya bangsa Melayu memiliki peran besar dalam terbentuknya atau proses berjalannya dinasti Utsmaniyah uh, di Turki teman-teman. Nah semoga hal ini bisa memberikan sebuah motivasi untuk kita semua teman-teman dan pada kesempatan kali ini Ustadz Abdullah Amin dan Ustadz Auni Muhammad serta Ustadz Anis akan memberikan sebuah penjelasan yang sangat luar biasa. Ternyata apa yang disampaikan oleh Ustadz Amin selama ini yang kita dengarkan ceramah ceramahnya itu bukanlah dongeng bukanlah cerita merepek tapi itu berdasarkan fakta yang sangat sesuai dengan yang ada dalam sejarah ini teman-teman. Nah kenapa, kenapa nah kenapa demikian? Karena Ustaz Manis dan Ustaz Auni akan membongkar mengungkap fakta-fakta ini yang selama ini kita dengar mungkin dari ceramah Ustaz Abdul Amin dan pada kesempatan kali ini akan dikuatkan oleh kedua ulama ini yang pakar ahli sejarah teman-teman. Siapa yang tak kenal dengan Ustaz Auni Muhammad teman-teman? Nah biar kita itu tak lama-lama tanpa masa kita tengok videonya. yang terkenal bagi orang besi Melayu kursa. iaitu itu kan? bersi kurusan. ya. Ha, kalau kita dengar lagu hmm. Heke Sani okay. Jadi saya tengok hmm. uh, perbahasan mengenai besi kurusan ramai yang kursan. berpendapat kursan. besi itu daripada Khurasan. Khurasan ni mana? Saya saya cerita dari sudut peta dia. Sudut peta biar kita faham ya. Okey, tanah Arab, tanah Arab. Kemudian Sebelah kiri, ni nak senang hmm. faham lah ya, eh Sebelah kiri, Rom Sebab zaman Nabi Muhammad SAW, pada, Nabi lahir pada 570 Masihi Maknanya, uh, negara hmm, yang okay. besar ketika tu Rom dan Parsi okay? Jadi, tanah nak hmm. harap tengah-tengah Sebelah kiri, Rom Sebelah kanan, Parsi Nak senang faham eh Sebelah kanan, Parsi okay. uh, Kanan saya eh jadi negara Parsi ini dia ada dua, satu Parsi dataran, satu Parsi gunung. Okay. Parsi dataran sekarang jadi Iraq. Parsi gunung sekarang negeri Iran. Tanah Arab belah kiri Rom, belah kanan Parsi. Lepas Parsi, lepas Parsi gunung, okay. itulah tanah Khurasan. Jadi tanah Khurasan sekarang negara mana? Umumnya Afghanistan. Eh, sebab tu besok kebangkitan Islam akhir zaman ada tiga tempat kan eh. satu timur jauh satu khurasan satu lagi di negara Syam sendiri atau daripada Palestin sendiri tiga tempat okay. eh jadi umumnya khurasan tapi khurasan ni ditukar oleh British dan eh. dicadangkan kepada raja Afghanistan tukar jadi nama Afghanistan kodrat tu nama di khurasan jadi sekarang ni kalau sebut khurasan atau kita cari khurasan kita hanya jumpa satu satu daerah dekat Iran sikit je hmm. dekat Iran dia masih mengekalkan daerah tu Khurasan tapi tanah Khurasan tu adalah lepas Parsi gunung maknanya Khurasan tu maknanya sekarang umumnya Afghanistan lah balik pada perkongsian kita saya tengok banyak orang yang mengatakan bahawa oh ada satu besi di tanah Melayu namanya besi Kursani mereka berpendapat okay. bahawa besi Masa Kursani itu daripada Khurasan saya dengan izin Allah Subhanahu biasa pergi Khurasan. Kan? Maknanya sama ada bahagian Iran sekarang ataupun kalau sekarang jadi Afghanistan, kita buat kajian sejarah dan sebagainya sampai di sana tuan-tuan sekalian. -tuan. Saya hmm. cari sampel besi Khurasan. Kalau besi itu berasal besi itu mesti ada sampel dia. Besi Khursani dari mana? Saya tengok Apabila Ptolemy kurun kedua menggelar kita aura kersani eh? saya berlakin okay. yakin bahawa besi kursani hmm. asal dari tempat kita bukan khurasan kan memang asal tempat kita hmm. sebab tu sebut besi kursani memang orang Melayu saja kenal saya cari dia ke sana saya tanya ada tak contoh sampel besi kursani ha? <tanya>, ada tak tak ada bagi cari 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 Jadi saya sampai melintas sampai ke ke pekerjaan saya sampai ke Kabul lah kan sampai ke Kandahar kita pergi baru ni bawa beberapa pengaji kan sampai ke ke Hera dan sebagainya tak jumpa dekat tanah Khurasan yang bahagian Iran kalau negara Iran sekarang pun tak ada besi kursani tapi sebab orang Melayu orang Melayu terkenal nama besi kursani tu jadi saya tengok sebenarnya daripada perkataan semenanjung itu ataupun kursani itu kan ha, jadi maknanya besi kursani itu memang daripada okay. tanah kita ni Wow. Okay. Okey, hmm. Kita buat satu loop ataupun lubang kat sini. Okey. Nah, ini ini biasanya kalau buat sundang. Hmm. Sundang ni berasal daripada perkataan sandang kreatif ya. ataupun yang diletakkan sama ada belakang ataupun okey. Okey. Jadi dia akan bawa sandang ke sini. Okey. Kemudian uh, kita ada satu lagi. Uh, biasanya orang Melayu terkenal dengan bengkong Bengkung eh. Okey. So uh, satu akan dibuat bengkong uh, dalam peperangan kalau dulu tu tuan-tuan kalau luka kan uh, bandage tak ada. Kain apa yang selalu orang Melayu pakai? Kain pelekat kita lah kan? Ha, so kain pelekat ni selalu di, dibuat kan? Dan uh, kain pelekat ni boleh dipotong dan dijadikan kain kafan untuk untuk kita kafan sementara kalau hmm. orang kalau orang syahid ataupun mati dalam peperangan lah. Kalau orang Turki Seban besar tu. Tentu pasal okay. tak seban okay. yang ada perang tu sebenarnya antaranya adalah kain kafan dia. Kain kafan dalam peperangan eh. Okey. So, jadi okay. Minta maaf eh. saya tunjukkan So dia ada satu bengkung Okay Yang dia akan letak di pinggang lah eh. Okay. Okay. Kemudian Keris Akan diletakkan Kita ada satu badik. Hmm. Hmm. Okey. Ia akan diletakkan di sini. Tengok sini kan. Dan untuk senjata yang lebih pendek kramit lagi ya, orang ya. lain kita akan buat kerambit. Hmm. So dua kerambit akan letak di belakang. Okey. Baik. Jadi maknanya Uh, untuk pertama so maksudnya Pedang uh, pedang dululah kalau jarak jauh kan uh, so pedang akan pedang kan di di maknanya di untuk pedang okey orang orang kita terlalu uh, hmm. ter tersilau dengan Jepun eh sok sama so, suka pinggang kan sebenarnya kita pun sama kalau kita biasa tersilian maksudnya rasa macam ni tak payah tengok dia boleh masuk je ni betul juga je ni tapi kena latihlah sebab dia dekat sini eh belum-belum dah terkorban sebelum <laughs> Okay Okey, Pedang kita pun Maksudnya katakan Dah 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 maknanya lah Dah kira macam terlepas di badan kita So kita ada satu keris Kan eh? Kita ada satu keris So kita pun berperang Atau berbentuk dengan keris eh? Keris pun Kira okay, macam habis lah Ataupun terlepas di tangan Kita ada badik Okay kita ada badik Okay Badik oh, terlepas di tangan Kita ada Keramik kita ada dua lagi kerambit Okay so maksudnya permainan-permainan ini habis tak ada tuan-tuan sekalian kita ada tetap satu lagi kan iaitu cindai permainan cindai ini yang kita bawa ni juga adalah senjata okay? senjata okay? ada satu lagi cindai pun ya, semua di bandar Melayu itu adalah adalah senjata sebenarnya kan so jadi maknanya sebab itu kalau kita kaji uh, orang dulu kan Okay uh, ada ada Gaya pahlawan uh, Gaya orang istana lain pakai Kalau memang berperang betul, mm -hmm. berperang betul Dia ada beberapa Ada ya. uh, yang ulama lah Yang pimpin Kalau kita tengok Gambar-gambar Apa yang dilukis uh, Menggambarkan contoh macam Diponegoro ketika Lawan Belanda Yang menyebabkan peperangan tu hampir Belanda bankrupt silan, eh. nah, Itu semua Itu geng-geng macam Yang dipimpin oleh ulama Dan uh, pendekkan cerita Diponegoro ditipu oleh Belanda dan ditangkap oleh Belanda. Maka anak-anak anak-anak murid dia, anak-anak murid dia, maknanya dah tak ada pemimpin, semua balik kepada pondok-pondok ataupun pesantren dan hmm. sebagai tanda kalau pesantren itu adalah pesantren daripada pahlawan-pahlawan bersama Majapahit dan dia akan ciku. tanam oh, satu ciku. Ya. Orang Jawa panggil ciku sawu. Sau sufu fakum mm. Maknanya anytime Sini ada tempat pahlawan Ingat tak saya cerita pasal Malay Secret Society Jadi tuan-tuan sekalian Kalau ingat balik atuk-atuk kita mm. and Ada pokok ciku di depan and Mungkin memang ada suku menanam pokok mm. Atau mungkin itu sebagai sign atau petanda kan? So jadi Kalau yang ni dia Okay. kain pelikat juga So, cukuplah tiga Kalau terkorban dalam peperangan Untuk sebagai kain kafat kita Dalam peperangan tu Kain right? ada di pinggang Luar biasa ya. Ada kita sandang ni ada di kepala Okay hmm. 17 Februari 2023 World Ottoman Heritage and Legacy Tour Ketibaan dan kedatangan seorang generasi keturunan yang kelima daripada Sultan Abdul Hamid II Cezadi Tunku Putra Mahkota datangnya bersama dengan segerombolan. L saya dimaklumkan ada 10 orang. Saya, saya nak mulakan dia agak dia agak meremang peristiwa ni sebab dia berlaku dekat kita. Kenapa kita? Sultan adalah hmm. su, uh, raja muda keturunan Sultan Abdul Hamid yang pertama diizinkan hey. Allah untuk dipijakkan memejak kaki ke bumi Istanbul setelah 65 tahun setelah 65 tahun tidak ada darah daging keturunan Turki Utsmani di bumi Istanbul sehingga kan maklumat kasar ada yang sebahagiannya dikristiankan di, kan. di Eropah di Turki di Greece yang sudah apa yang sudah dibaptiskan kalau Allah. tak dikristiankan pun hmm. Yang telah di Eropah kan Hilang jati diri Tak boleh cakap Turki Tak boleh baca Quran Ni geng-geng Usmani apa, Yehudia. Siapakah puncanya? Walam tarda'an kal Yahud nasara Mereka hmm. cuba menghapuskan seluruh Jangan bagi orang kenal Usmani Ketika orang cuba me menghalang Dan memagar Jangan ada manusia yang kenal Usmani ni Jangan angkat Jangan agungkan mereka Sehingga kan Sultan Abdul Hamid Dengan Sultan Al-Fatih hmm. Merupakan antara dua Sultan yang paling sejarahnya dihitamkan dalam 37 tu antara dua orang yang paling dipalsukan sepalsu-palsunya sehingga akan diangkat sebagai age of depression masa-masa tekanan masa-masa serangan masa-masa dengan penuh kezaliman dimomok-momok dan disogok dengan dengan negative thinking Takat hampir majoriti yang saya jumpa semua mengangkat Mustafa Kemal Atatürk sebagai sebagai bapa kemodenan Turki mengatasi Khalifah-Khalifah Turki Usmania. Tidak salah untuk kita mengangkat Mustafa Kemal Atatürk sebagai figura moden. Memang ada. Dia buka madrasah, dia buka sekolah, dia buka bangunan, mm. dia buka muzium tentera, dia buka ketenteraan, dia buka itu pemodenan dan sentuhan kemodenan kemaduan, kemajuan pembangunan negara ekonomi. Ya, memang ada. Tapi jangan sampai kamu menafikan, menidakkan, Betul. menutup mm. terus cerita-cerita tentang Usmani. Itu yang salah. Itu yang itu yang bagi saya khilaf dan dos yang dosa yang kena pergi minta maaf balik kat Sultan-Sultan Turki Usmania. Ketika Sultan Sezade ni duduk kat Istanbul bersama dengan suku sekat dia lah. Dan adik-beradiknya ramai duduk di Eropah. Eropa. Salah seorang gurunya tuan-tuan adalah okay. Sheikh mm. Luqman Sheikh Luqman Effendi yang merupakan pemegang tersebut uh, tarikat Nashah Bandi di United States of America wow. yang berwarga Orang negara Malaysia, Johor ya? Baru orang johor guru kepada Syekh Zadeh dan Syekh Luqman Al-Fandi ni dia hampir tak boleh cakap Melayu sebab dia 30 tahun duduk di Eropah. Kenapa Allah takdirkan guru kepada Syekh Zadeh ni adalah orang Melayu? Bani Melayu yang duduk bersama dengan dia ketika dia dibuang daripada Istanbul di Eropah orang Melayu sambut Utsmani. Syekh Luqman Al-Fandi orang Melayu tanah Melayu daripada Johor Ketika generasi Turki Uthmaniyah dibuang orang tak sambut orang tak mau, siapa sambut dia? Orang Melayu. Di mana? Di United States of America. Sebab itulah tuan-tuan. Hubungan nampak tak? Dia hmm. punya raih dan hargai bumi Melayu ni sebab tok guru dia adalah orang Melayu. Sebelum dia mai 17 Februari baru ni, dia pergi ke dua tempat. puni pewaris hmm. Usmani yang aku nak buat apa ni untuk tok nenek moyang aku meneruskan perjuangan. Aku nak jawab apa ni hmm. kepada tok nenek moyang aku? Aku tak buat apa maka dia merasakan this is masa dia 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 main satu momentum dan aura eh ini masanya aku kena sampai aku kena berjuang aku kena sambung aku kena teruskan ini masanya kenapa disebut masanya tuan-tuan adakah ia ada kaitan dengan 2023 dengan 2024 sebab dia sebut ini masanya sebelum dia mai ke Malaysia dia pergi ke Madinah bermunajat bertawasul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas dia menziarahi dua makam ni makam Rasulullah dengan makam Wali Songo yang tok nenek moyang dia hantar di Aceh tuan-tuan. Ini kata-kata daripada Syekh Zadi sendiri. Dia kata apa? Satu malam dia bermimpi Allah melorongkan dia ke tanah Melayu untuk dia sampaikan sesuatu. Setelah dia rasakan inilah masanya. Apa yang dia bagi tuan-tuan? Ketika dia sampai tuan-tuan, dia pun berkongsi tentang apa perasaan, apa kejadian, apa cerita-cerita di sebalik yang umat tak tahu setelah dihalau 1909. Hmm. Apa yang berlaku tuan-tuan ketika pe pertemuan yang penuh dengan sentimen emosi dan air mata, Imam Masjid Aya Sofia melawungkan azan yang penuh dengan sejibik dan sebijik sama macam tuan-tuan tengok dalam paitan. Depa rombongan 10 orang ni dia bawa 3 panji Ottoman. Dia bawa 3 panji bendera ni tuan-tuan yang jata negara Paitan ataupun ibu negara Palestin Istanbul pada zaman kerajaan Turki Uthmaniyah. Setelah azan dilaungkan, Imam Haji Ayah Sofia bangun bersama dengan Sheikh Luqman Effendi dia menyerahkan daripada tiga dua panji yang berwarna hitam dan yang berwarna biru yang melambangkan hitam itu adalah panji-panji darat dan biru adalah panji-panji daripada perairan laut dan darat dengan laut kena harus bersatu dan bertempur Sezadi Ketika menyerahkan panji yang berwarna hitam dan juga biru tu Dia sebut satu benda yang satu dewa ni memang meremang tuan-tuan Dia kata apa? Ketika kamu menerima watikah ataupun panji-panji Ottoman, Usmania Daripada Bani Turki, Bani Kayi, suku Kayi kami ni Turkmenistan Tur -Kmanis, Tur ni kepada Bani Melayu Ketika aku serah tu, aku tengok kalian sebiji seperti potret yang nenek moyang aku bagi setelah hampir puluhan tahun yang lampau. Uh -uh. Apa maksudnya tuan-tuan? Rupanya geng depa ni kan pakai tanjak semua kan. Berbaju kita kata beridentiti dan berjati diri Melayu. Dia kata, ini bukan kali pertama aku tengok kalian ni. Patutlah aku dapat rasa bahawa aku kena serahkan panji ni pada kalian. Sebab apa? Puluhan tahun yang lalu, nenek moyang aku, dia dia pernah cerita dah satu potret dan gambar, gambar tu macam yang kamu pakai. Apa maksudnya tuan-tuan? Maksudnya ketika mana Sultan Sultan Abdul Hamid dan Sultan-sultan Turki Uthmaniyah eh, eh. mereka telah menyimpan potret Laksmana Laksmana Melayu Melaka dan digantung dalam istana-istana termasuk Istana Yildiz dan sebab tu dalam dapatan tuan-tuan Tom Pires. dalam bukunya Suma Oriental Salilis Muhammad oh, Profesor oh, Nakib Al-Atas pernah menulis ada satu potret dan manuskrip yang dibawa lari oleh Portugis waktu tu kita merangkas merampas Melaka cuma salinan yang ni yang sepanjang seduk pi tuan-tuan seduk cari potret ni yang disebut oleh Sezade ni sebenarnya dia kata satu ada dekat uh, di Raja Lisbon tu lah Potret apa tuan-tuan? Potret Sultan Turki ya. berdiri sebelah Laksmana daripada Melayu Melaka yang pakai sembiji macam ni. Sebab tu dia kata aku tak aku aku familiar dengan pakaian kalian sebab aku dah tengok puluhan tahun yang lampau. Kalau Uthmani dengan Melayu tak ada kaitan, dia kata ni pakaian apa ni? Ni baju apa ni? Tonton jangan terkejut dan songkok kita pun juga adalah asal daripada fez. Fez tu pakaian terbus Tiga Abdul. Fez itulah melahirkan songkok. Nampak tak itu baru hubungan songkok dengan tanah Melayu dengan Utsmani. Bani Melayu memegang panji Ottoman yang diserahkan oleh Sezade yang dalam dasarnya ada darah Sultan Utsmaniyah. Sultan Abdul Hamid okay. yang telah berjuang sehingga titisan nyawa yang terakhir. Maka tuan-tuan, depa -tuan, pegang baru ni, saya tanya apa yang kalian rasa? Apa yang sahab? apa yang akhir rasa bila pegang bendera? Dia pegang bendera tu tak tahu nak beritahu dia punya ketebalan dan baldu dia tu sama mungkin dengan bendera-bendera Turki yang dicium oleh Sultan Abdul Hamid II dalam paitat dalam dokumentari Turki. Nak beritahu, aku bukan serah bendera saja. Itu hanya simbolik, uh -uh. tapi aku serah pesanan tok nenek moyang aku. Kami dah tak ada apa. Kami dah tak larat. Kami dah tumpas. Kami dah tewas. Kalian bangsa Melayu bangun, kum nganga lagi. Kalian adalah pewaris Allah dan penyambung yes yang untuk menembus meneruskan perjuangan kami yang telah dititikkan oleh Inggeris dan Yahudi pada tanggal 1909 kami tak ada apa, apa. tolong Bani Melayu dalam tangan kalian ada keris dalam kalian tan tangan kalian ada pedang kamu akan kembali kepada zaman itu dan kami tak ada benda tu sebab semua senjata infanteri dan artileri yang bersifatkan besi adalah asal daripada tangan kamu bumi oh, Melayu. Betul ya bang. Dan Amin, benda ya. itu akan diguna pakai kita ke kamu membantu Panji Al-Mahdi memenangkan bumi kami ketika Konstantinopel akan diistambulkan kembali. Maka itu antara sebab dia hmm. kata kenapa aku mai cari hamba. Dan bendera Panji ni ada di Kelang 17 Februari. Baik. Hmm. Bila dikaji keris tadi memang keris ini bukan milik bangsa Jepun. Para-para arkeologi Jepun, bila mereka temui ini, di atas darat pula, bersebelahan dengan Pulau Yonaguni, ada satu minoriti. Penduduk-penduduk satu kampung yang penghuni dia ada 63 orang sahaja. Bila pergi, guna bahasa Jepun. Soal siasat, temuramat, tapi langsung tidak difahami oleh mereka guna bahasa Jepun tak pandai tapi bila mereka bercakap ditulis oleh penemu ramah-penemu ramah tadi mereka menemui tiga perkataan mata, batu, air. Ini bahasa Sino. Hmm. Ini adalah bahasa Melayu. Mungkin mereka adalah sisa-sisa terakhir bangsa Melayu yang menginap dan tinggal serta menghuni di kepulauan Yonaguni di Okinawa, Jepun. Sekarang kita lihat kembali kepada tadi Banjaran Himalaya ini adalah destinasi terakhir Hitler menjejak bangsa Melayu. Himalaya adalah satu kawasan yang cukup indah. Sekarang lihat kepada bangsa ini, bangsa ini cukup sinonim dengan bu dengan apa? Dengan bu bunga. Kalau dahulu lah saya sebut di kampung-kampung Cari satu rumah yang tak Betul. tanam pokok bunga depan rumah payah. Betul. Di rumah mana-mana orang tua Melayu mesti ada walaupun satu jenis pokok bunga. Tak tahu kenapa mereka cukup minat dengan bunga. Tapi sebab ini tinggal rumah flat tak boleh nak tanam. Tak. Nah, kita ini tak suka dah tanam. Tapi memang dulu macam-macam bunga. Terutama bunga raya Bunga raya ada. Bunga melur ada. Bunga ekor kucing. Eh lama dah saya tak tengok bunga ekor kucing. Rumah siapa ada bunga ekor kucing? Tak ada lah kot. Biasa dia duduk di tiang-tiang tiang tiang, hmm. tiang, -tiang tangga rumah dah. Payah dah nak dapat. Banyak jenis bunga. Itulah sebab tengok kerajaan utara tadi. Nama dia Kembo, Kemboja. Kerajaan Cempaka. Kerajaan Melati. Kerajaan Patani. Kerajaan Langkasuka. Semua adalah nama-nama spesies bunga. Nah, teman-teman sangat betul sekali ya apa yang disampaikan oleh Ustaz Abdullah Amin. Ternyata itu bukan cerita merepek, bukan hanya dongeng belaka. Ini fakta yang kedua yang diungkap oleh Ustaz Manis ini, ternyata apa ya? persenjataan, besi, keris, pedang semacamnya itu yang ada di Istanbul Turki pada masa Dinasti Usma, uh, Turki, Ustaz al itu ternyata berasal semuanya daripada bangsa Melayu teman-teman maka itu menjadi sebuah kebanggaan bagi kita semua untuk melestarikan budaya budaya tersebut kita harus menjadi ya, salah satu pembantu salah satu terdepan yang melestarikan budaya bangsa Melayu itu sendiri teman-teman nah semoga hal ini bisa memberikan sebuah nilai manfaat untuk kita semuanya teman-teman sampai jumpa di video berikutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh